Halo, halo, bertemu lagi bersama saya. Iya, apalah. Selamat menonton. Oke, hari ini kita kasih ngaruan ya. Tengok banjir. Di sungai boleh naik pula. Ah, banjir. Oh, ni ramai orang datang ni. Susah sikit. Kadang ada, kadang tak ada. Try lah. Ada tu ada lah. Aduh geng, kumpau geng. Hari ini kumpau. Kumpau amat. So, kita jumpa di lain hari. Bye. Jangan lupa like and subscribe.